يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة اشتقنا لك. Bomo simple. Tapi kadang-kadang bomo ni di samping dia karut, dia kadang-kadang mengelakkan masalah. Bila setengah bomo banyak jenis lah, dia main tengok sakit perut. Dia nak tuduh, dia tak tahu nak tuduh kata makan tak bagus, tak kau ni marah, makan tak bagus. Apa aku makan ubat elok? Nak kata bomo selesai. Ni dia bukan ada apa. Saya tengok ni hantu raya duk makan ni. Jadi bila tuduh hantu, siapa pun tak boleh marah kat dia. Dia berkelahi dengan hantu saja. Kan? Jadi hantu punya selesai, yang ambil telur apa selesai dia dengan hantu kan. Tuduh hantu. Sebab apa? Tak ada. Kalau tuduh ni doktor bagi ubat salah kan. Kau tu pergi rujuk doktor, bomo kata bagi ubat salah. Dia siapa kata dia bomo? Saya doktor 5 tahun 6 tahun belajar. Di island belajar ni baru nak lulus. Baru belajar bomo cabar saya. Bomo jadi masalah. Bomo tuduh hantu raya, hantu raya tak kata apa. Dia takut tak buat apa kena tapi tak apa payahlah nak balas tak boleh. Filem hantu pun macam tu lah. Nak kritik orang politik tak boleh. Nak kritik orang tu tak boleh. Lah keliri, kritik hantu. Dan buat cerita berhubung alam hantu. Wallahu ta'ala alam. Ya Taibah, Ya Taibah.